Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah malam ini bersama saya Wan Kamarudin Ibrahim. Dan berikut paparan utama 15 Rabiul Ahir 20 November. Waspada penipuan sindiket haji. Juga perkembangan terkini pilihan raya negeri Melaka. Tabung Haji TH melahirkan kebimbangan dengan kewujudan sindiket atau ejen yang memperdaya orang ramai berkaitan tawaran haji. Justru Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senator Idris Ahmad meminta orang ramai yang menerima khidmat pesanan ringkas SMS dengan sebarang bentuk tawaran membabitkan khidmat terbabit supaya memaklumkan kepada pihak TH. Kalau boleh kita track, bagus lagi baik. Kita dah tahu kalau dapat nombor dia nombor yang jenuin, hmm. kita report pada pihak kuasa untuk kita tangkap lah. Jadi benda itu tak sepatutlah benda orang nak pergi benda-benda ibadah suci pun ada orang ambil kesempatan, okay. amat malang lah kepada kita tegas Senator Idris, TH tidak pernah melantik mana-mana pihak, organisasi atau orang perseorangan sebagai perantara, orang tengah atau ejen dalam hal berkaitan tawaran haji mahupun pakej haji. Jelas beliau pengumuman rasmi berkaitan haji juga hanya dibuat melalui pihaknya atau TH sahaja. Justru beliau menasihati orang ramai supaya berwaspada dan tidak terpedaya dengan sebarang bentuk tawaran membabitkan haji termasuk dana bagi mengerjakan haji. Katanya orang ramai yang menerima panggilan atau sebarang SMS tawaran palsu itu boleh melaporkan ke Tabung Haji Contact Center THCC di talian 03 6207 1919. Senator Idris berkata demikian dalam sidang media selepas majlis serahan program TH Prihatin 2021 Negeri Perak di Dewan Utama Pejabat TH Perak di Ipoh hari ini. DHS sebelum ini menyatakan pihaknya ada menerima laporan daripada pendeposit mereka menerima tawaran dana haji melalui panggilan telefon bagi membolehkan mereka menunaikan haji dengan lebih cepat malah ada dalam kalangan ahli keluarga petugas TH sendiri turut menerima SMS tawaran palsu tersebut Sementara itu dalam majlis sama Senator Idris maklumkan senarai jawatan kuasa Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI Tabung Haji TH akan dipersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Jumaat ini. Beliau berkata senarai akhir tujuh ahli jawatan kuasa tersebut telah dimuktamadkan dalam mesyuarat jemaah menteri semalam. Senarai itu telah pun difinalkan dan insyaAllah akan dipersembahkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam perjumpaan mingguan dia dengan Tuan Agong pada hari Jumaat nanti. Dan selepas itu barulah kalau Tuan yang Tuan Agung berkenan barulah kita boleh istiharkan nah, senarai nama-nama yang terlibat dengan Suruhanjaya RCL tadi. Jelas Senator Idris apabila RCI terbabit bermula ia tidak akan mengganggu operasi TH dan operasi institusi kewangan tersebut akan berjalan seperti biasa. Katanya sebarang aktiviti perniagaan termasuk urusan haji pendeposit juga tidak akan terganggu kerana isu-isu berbangkit mengenai TH adalah dari tahun 2014 hingga 2020. Malah ujar beliau RCI terbabit dijalankan pihak kerajaan dan bukan oleh TH. Media pada 14 Julai lalu melaporkan kerajaan bersetuju menubuhkan RCI ke atas isu-isu berbangkit mengenai TH hasil pengauditan perunding-perunding dari tahun 2014 hingga 2020. Antara terma RCI yang dipersetujui ialah skop RCI tertumpu kepada hasil penemuan perunding-perunding ke atas isu-isu berbangkit LTH sepanjang tempoh itu tetapi tidak termasuk pelan pemulihan dan penstrukturan LTH yang sedang dilaksanakan pada masa ini. Prosedur operasi standar SOP dalam pengurusan perkahwinan umat Islam negara ini tidak perlu penambahbaikan kerana ia sudah mantap dan mencukupi untuk dipatuhi. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Ahmad Marzuk Syari berkata, pihaknya bagaimanapun tidak menafikan, sentiasa akan ada individu yang mengambil kesempatan melanggar undang-undang termasuk sindiket nikah tanpa tauliah. Jadi mereka ada kepentingan tertentu, contoh nak kahwin, nak berpoligami dan sebagainya, jadi kebanyakannya memilih sindiket. Nasihat saya, kita kena hati-hati kerana kadang sindiket ini mereka yang tidak mempunyai autoriti untuk melaksanakan perkahwinan. Dan bagi masyarakat di luar yang agak tidak arif dengan prosedur perkahwinan, mereka menganggap itu sebahagian daripada prosedur yang betul. Dan kalau tak betul masa SOP perkahwinan itu tak diikuti dengan sebetul-betulnya, perkahwinan itu tidak sah. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas isu khidmat sindiket nikah tanpa tauliah yang dikenali sebagai lebay loh dan dipercayai telah beroperasi lebih 20 tahun seperti yang dilaporkan media baru-baru ini. Menurutnya lagi setakat ini kementeriannya juga belum menerima apa-apa perkembangan terkini termasuk daripada Jabatan Agama Islam Negeri untuk mengesahkan status perkahwinan pasangan suami isteri yang menggunakan khidmat sindiket berkenaan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyampaikan bantuan kepada ada peniaga kecil yang terkesan akibat pandemik COVID-19 sempena program TH Prihatin di Wisma Tabung Haji TH Kota Baru. Hadir sama pengarah TH Wilayah Timur, Datuk Mohien Mosman dan pengarah TH Kelantan, Ashraf Syamsuddin. Seramai 180 peniaga kecil setiap negeri membabitkan sembilan negeri dipilih untuk menerima bantuan tersebut dengan masing-masing menerima RM500. proses pengundian pilihan raya negeri PRN Melaka hari ini tamat selepas 217 pusat pengundian ditutup 5.30 petang tadi walaupun peratusan keluar mengundi yang rendah memberi jangkaan sukar parti manakah yang bakal menang PRN kali ini jadi untuk maklumat lanjut kita bersama wartawan kita Abdul Hakim Hasan yang kini berada di pejabat pilihan raya Melaka Assalamualaikum Hakim Assalamualaikum. Ya, situasi mengundi hari ini dari pagi macam mana? Baik Wan, Alhamdulillah saya dapat mengikuti perkembangan secara lebih dekat dalam PRN Melaka pada pagi pada hari ini. Dan pada permerhatian saya, pada sebelah pagi rata-rata kehadiran pengundi agak sedikit dan rata-rata mereka terdiri daripada warga emas namun ada juga pusat mengundi yang mencatatkan kehadiran pengundi yang ramai seperti di SK Tanjung Bidara di mana pengundi terpaksa beratur sehingga 200 meter daripada pagar utama sekolah ini kerana pelaksanaan SOP yang dilaksanakan oleh SPR sendiri untuk mengehadkan jumlah pengundi dalam satu-satu masa. Namun pada tengah hari kehadiran pengundi mencatatkan peningkatan di mana kehadiran pengundi agak ramai di rata-rata pusat mengundi dan pada jam 2 petang tadi telah mencatatkan 50% kadar keluar mengundi. Namun pada waktu petang kehadiran kembali menurun dan hanya 61% dicatatkan pada jam 4 petang tadi. Secara keseluruhan saya dapati proses pengundian pada hari ini berjalan dengan baik dan lancar tanpa berlaku sebarang provokasi yang di luar jangkaan. Iwan. Jadi di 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 akhir setelah semua pusat mengundi tutup SPR telah keluarkan peratusannya berapa? dan setakat ini yang paling uh, latest ialah uh, pada jam 4 uh, petang di mana setakat 61% kadar keluar uh, mengundi dicatatkan dan ini adalah uh, daripada awal lagi sudah dijangka peratusan agak rendah di mana berdasarkan uh, kempen yang dijalankan untuk pilihan raya kali ini agak uh, tidak agresif seperti kebiasaan di mana kebanyakan jentera parti menjalankan eh uh, kempen pilihan raya secara dalam talian dan hanya di akhir-akhir saat saat-saat akhir uh, hari menguni barulah jentera parti uh, menjalankan aktiviti uh, kempen secara aktif dan saya kira faktor utama ialah penurunan COVID-19 di mana rata-rata pengundi tidak yakin untuk keluar mengundi di mana kes harian COVID-19 di negara juga masih mencatat empat angka dan ada juga setengah pihak yang dilihat kecewa dengan situasi politik tanah air selain walaupun tiada gerakan besar-besaran tapi saya percaya ada juga setengah pihak yang melakukan boykot dan raya disebabkan pelbagai faktor. Hakim, ada ada, ada media sudah melaporkan keputusan-keputusan. Adakah itu keputusan rasmi? Dan bila keputusan rasmi dijangka akan dapat kita ketahui? Setakat ini kami pengamal media daripada pelbagai agensi media dalam dan luar negara sedang berada di Menara Persekutuan dan kami masih menantikan sidang media oleh SPR untuk mengumumkan keputusan rasmi. Ada juga beberapa agensi yang mengeluarkan angka-angka tidak rasmi. Walaupun setakat ini keputusan rasmi, keputusan rasmi daripada SPR belum diterima oleh kami dan difahamkan sekiranya ada gabungan parti yang memenangi pilihan raya secara majoriti mudah mudah esok akan dijangka akan dilakukan angkat sumpah seterusnya akan dilakukan lantikan ketua menteri Melaka yang baru dan sekiranya tiada majoriti mudah dicapai maka proses negosiasi antara gabungan parti akan dilakukan untuk membentuk kerajaan campuran yang baru bagi negeri negeri Melaka Wan. Baik, terima kasih Hakim. Ya, terima kasih. kita dia Abdul Hakim hasan live dari Melaka. Dan kita ke laporan seterusnya. Calon Barisan Nasional BN Dewan Undangan Negeri Don Lendu Datuk Sri Sulaiman Ma'ali mengharapkan rakyat di Melaka membuat pilihan tepat pada pilihan raya negeri PRN hari ini. Dan sambil mengimbau kenangan mengundi di tempatnya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Durian Daun, beliau berharap PRN kali ini dapat membentuk sebuah kerajaan negeri yang stabil. Seperti mana yang saya sebut ini kampung saya kampung saya tempat tumpah kelahiran saya di sini dan ini sekolah saya jadi kebanyakan pengundi yang yang saya ketemui semua orang ataupun mereka yang saya kenali. Jadi sebab itu uh, bila saya berjalan menuju ke pusat pendaftaran uh, dan suruh surat pengundian ramai yang menyapa saya. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mengundi bersama isterinya Datin Sri Munira M. Yusuf di SK Durian Daun K, Masjid Tanah pagi tadi. Daun Lendu menyaksikan pertemuan tiga penjuru antara Sulaiman dengan Meja Besar Abdullah Mahadi daripada Perikatan Nasional dan Muhammad Asri Ibrahim, Pakatan Harapan. Pada pilihan raya umum PRU14 lalu, Sulaiman menang kerusi Daun Lendu dengan majoriti 627 undi menewaskan calon PKR dan PAS. Dalam berita itu, Jabatan Kesihatan Negeri Melaka mengesahkan seorang pengundi pusat mengundi di Sekolah Kebangsaan Jeram dikesan positif COVID-19. Menurut pengarah Kesihatan Negeri Melaka, Dr. Ruzdi bin Abdul Rahman, keputusan ujian itu diterima daripada makmal swasta setelah individu berkenaan selesai mengundi. Dalam satu kenyataan media hari ini Dr. Rusdi berkata Pejabat Kesihatan Daerah Alor Gajah Telah menerima notifikasi Dari COVID-19 Assessment Center CAC Malekit Terdapat seorang kes positif COVID-19 Yang telah keluar mengundi Di salah sebuah pusat mengundi Di daerah Alor Gajah Individu terbabit Tidak menunjukkan sebarang gejala ketika mengundi Tidak segera telah diambil bagi memastikan Tiada penularan wabak itu berlaku Di pusat mengundi berkenaan Sehubungan itu Pejabat Kesihatan Daerah PKD Alor Gajah Gajah telah mengambil tindakan dengan mengarahkan pihak Suruhanjaya Pilihan Raya SPR di pusat mengundi terlibat untuk menutup sementara kawasan berisiko untuk proses disinfeksi menyeluruh. Homestay jadi makmal dadah Menjadikan inap desa atau homestay sebagai pusat memproses, membungkus dan mengedar dadah. Itu modus operandi sindiket mengedaran dadah yang berjaya dibongkar polis Pulau Pinang. Dan ia susulan tertangkapnya dua pasangan suami isteri termasuk pakar memasak heroin dalam serbuan di Pulau Pinang dan Kulim Kedah pada Selasa dan Rabu Lepas. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Negeri SCP Mustafa Kamal Gani Abdullah berkata, dalam serbuan di Bukit Mertajam, polis menahan sepasang suami isteri berusia 40 dan 50 tahun sebelum menahan seorang lelaki berusia 54 tahun yang juga tukang masak dadah bersama pasangannya di Permatang Nibong. Tangkapan pasangan terbabit membawa kepada penemuan sebuah makmal haram di sebuah rumah inap desa di Kulim, Kedah yang menjadi lokasi memproses dadah jenis heroin. Dan seterusnya Hasil daripada siasatan lanjut ini Pada 17 hari bulan November 2021 Sebesarkan polis telah menangkap Sepasang lagi suami isteri ya. Tadi dah sepasang ni sepasang lagi suami isteri Yang berusia suaminya 54 tahun Isteri 30 tahun Dan menemui 13 bungkus plastik dadah Jadi heroin ya yang beratnya dianggarkan 5.2 kilogram Katanya di makmal haram itu, polis merampas satu ketulan mampat heroin base 375 gram, satu paket heroin seberat 60 gram, 12,000 gram serbuk kefen, sebotol cecair kloroform dan peralatan memproses dadah. Sindiket yang aktif sejak Jun tahun ini turut memproses dan mengedar dadah jenis heroin serta ganja bagi pasaran Kedah dan Pulau Pinang. Dalam operasi berkenaan, polis merampas dadah jenis heroin, ganja dan peralatan menghasilkan dadah dianggarkan bernilai 120. 26,840 ringgit selain menyita sebuah kereta jenis Honda Civic. Dalam pada itu Mustafa berkata suspek yang berusia 54 tahun sudah lama terlibat dengan aktiviti dadah mempunyai kepakaran memasak dadah heroin dan kini menurunkan ilmunya kepada pelapisnya. Katanya polis kini sedang mengesan ahli sindiket yang terlibat memproses dadah berkenaan Ujian saringan air kencing ke atas suspek mendapati tiga daripadanya positif dadah dan kesemua mereka turut mempunyai rekod jenayah lama Kesemua suspek ditahan reman selama tujuh hari sehingga 24 November untuk membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Penerima vaksin Sinovac disarankan mengambil dos penggalak selepas tiga bulan menerima dos kedua vaksinasi. Hal ini dikatakan kerana vaksin berkenaan mempunyai tempoh keberkesanan yang lebih singkat berbanding jenis vaksin yang lain. Menerusi laman Twitternya, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin Mubakar berkata selemasa bagi pemberian dos penggalak untuk penerima vaksin Sinovac lebih singkat iaitu 3 bulan berbanding vaksin-vaksin lain seperti Pfizer atau AstraZeneca iaitu 6 bulan. Walaupun vaksin Sinovac berkesan, terdapat bukti keberkesanannya akan lebih cepat berkurangan. Sementara itu, Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Malaysia PPKAM, Datuk Dr. Zainal Arifin Omar berkata, bukan saja penerima vaksin Sinovac perlu mengambil dos penggalak, malah semua jenis penerima vaksin juga amat disaran untuk mengambil dos penggalak selepas tempoh yang sesuai. Sinovac ni dari segi mengurangkan uh keseriusness ataupun keterukan penyakit itu ataupun mengurangkan kematian itu pada peringkat yang agak rendah sedikit daripada vaksin uh, lain contohnya Pfizer ya. Uh, kemudian uh, mungkin juga uh, kes uh, yang tinggi di Malaysia ini mungkin juga disebabkan oleh uh, daripada kajian mendapati bahawa uh, kesan imuniti ataupun uh, protection daripada vaksin Sinovac ni dia dalam masa tiga bulan itu telah menurun. Ya. Bank Rakyat meraih anugerah kecemerlangan dalam CSR pada anugerah kecemerlangan perniagaan Bumi Putra 2021 BBEA 2021 anugerah yang buat jolong kalinya diadakan itu bertujuan memberi penghargaan kepada usahawan dan perniagaan Bumi Putra daripada pelbagai industri serta selebriti atas inovasi, sumbangan dan pencapaian mereka walaupun berdepan dengan cabaran akibat pandemik COVID-19. Anugerah kecemerlangan dalam CSR itu disampaikan oleh Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Haji Omar kepada Ketua Pegawai Eksekutif Bank Rakyat Datuk Said Abdul Aziz Said Hassan di Ibu Negara. Menurut Datuk Said Abdul Aziz, pengiktirafan tersebut adalah hasil daripada impak positif terhadap penglibatan dan komitmen berterusan bank rakyat dalam melaksanakan inisiatif jangkauan komunitinya. Seperti pemberian bantuan barang keperluan harian dan makanan asas bagi memenuhi keperluan masyarakat yang memerlukan termasuk golongan usahawan, pelajar, B40 serta penduduk yang terjejas akibat bencana. Anugerah ini turut mengiktiraf sumbangan bank rakyat menerusi program Nuri Nutrisi yang telah dilancarkan bank berkenaan sejak Januari 2019. Bank rakyat juga melaksanakan program keusahawanan seperti Rakyat Prono bagi menyantuni usahawan asnaf yang berpotensi menerusi penyediaan dana perniagaan termasuk modul latihan dan bimbingan dengan kerjasama University Technology Mara UiTM. Buat jelong kalinya, TV al Jrah tampil dengan program Reality TV berkonsepkan pertandingan nyanyian, patut syariah yang dikenali sebagai Hijrahkan Laguku bertemakan Journey Back to Him. Pertandingan itu menyaksikan 8 peserta menggabungkan penyanyi baru dan lama jadi untuk mengetahui lebih lanjut mengenai program tersebut secara langsung, ketika ini kita terus bersama wartawan Kariza Faisal di pentas utama, Iza. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih, Wan Kamarudin. Baik penonton, apa yang saya boleh kongsikan pada malam ini sebentar sahaja lagi akan berlangsungnya program reality TV. Uh, uh, Hijrahkan laguku yang berkonsepkan journey back to him uh, yang mana mereka ini bukan sekadar akan ber, beradu vokal tetapi juga akan berkongsi pengalaman penghijrahan masing-masing melalui lagu-lagu uh, yang bakal dipertandingkan sepanjang 8 minggu ini dan anda akan menyaksikan 8 peserta ataupun 8 artis yang akan berentap antaranya Datuk Nash Left-handed Iwan Iwan Syahman, Mark Adam, Zafvi, Syahir Zawawi, Zack Cool, Rahmat Mega dan juga Adam. Dan sedikit perkongsian buat anda sebentar tadi pukul setakat pukul tujuh petang segala persiapan telah pun selesai dan tinggal untuk bersiaran secara langsung pada malam ini dan tanpa membuang masa kita sekarang ini bersama dengan Zulkarnain Mohtar iaitu ketua bahagian penjenamaan TV Al-Hijrah. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam Warahmatullah. Baik Tuan mungkin boleh kongsikan sedikit ya. Buat julung kali TV Al-Hijrah ini menganjurkan uh, reality TV yang berkonsepkan pertandingan nyanyian. Jadi mengapa TV Al-Hijrah memilih konsep sedemikian? Okay, uh, mengikut kajian uh, penonton dan juga uh, kajian orang ramai, program reality uh, dan juga nyanyian adalah program yang punya paling ramai pengikut. Jadi TV Hijrah sebagai sebuah stesen TV kita tak boleh lari daripada menyediakan program dengan bentuk hiburan nyanyian dan, uh, dan reality. Cuma kita perlu memperkenalkan uh, identiti baru berbentuk islamik uh, yang perlu di, di, apa, disuntik ke dalam konsep program ini. Jadi itu kelainan uh, yang kita tawarkan walaupun uh, kita menyediakan program nyanyian untuk, untuk uh, penonton yang okay, jadi mungkin boleh kongsikan kepada penonton di luar sana ya bagaimana TV Al-Hijrah membuat penilaian kriteria dalam memilih artis-artis yang bakal terlibat. Okey, penilaian dia uh, simple. Kita menghubungi uh, artis-artis ataupun penyanyi-penyanyi lama dan baru daripada pelbagai era, daripada tahun uh, lewat 80-an sehingga tahun 2000 uh, untuk yang mana mereka ni dah, uh, dalam perjalanan Hijrah. Uh, jadi uh, perjalanan hijrah mereka itu menjadi penilaian kita untuk kita panggil, uh, Menyertai program ni. Uh, di samping uh, menyanyi, mereka juga akan akan uh, berkongsi lah uh, kisah hijrah mereka dalam lagu dan juga melalui penyampaian nanti. Okey soalan terakhir buat Tuan. Uh, apa antara persiapan setakat pada malam ini? Okay, uh, malam ni merupakan malam uh, introduction, eh, um, pendahuluan. Jadi artis-artis uh, akan menyanyikan lagu-lagu original mereka kebanyakannya uh, dengan sedikit uh, ubah suai pada, pada lagu tersebut, gubahan semula. Um, program ini uh, perlu dilihat daripada mula, maknanya dia akan berhijrah, maknanya uh, setiap episod elemen dakwah akan lebih banyak lebih banyak dan lebih banyak. Jadi malam ni kita santai-santai dengan lagu mereka dulu dan sudah tentunya memang ada sedikit sebanyak dah diubah lah. Baik, terima kasih itu sahaja masa yang kita ada bersama tuan pada malam ini. Baik, terima kasih. Baik sedikit peringatan ataupun info buat anda di luar sana. Jangan lupa saksikan pada malam ini bermula pada malam ini hijrahkan laguku. Bermula pada malam ini pukul 9 malam setiap hari Sabtu selama 8 minggu berturut-turut. Dan sebentar sahaja lagi jangan lupa untuk tonton uh, hamparan ataupun red carpet pada pukul 8.30 malam hanya di saluran 114 ataupun live di Facebook TV Al-Hijrah. Dan saya rasa sekian sahaja laporan secara langsung dari pentas utama TV Al-Hijrah. Kita kembali kepada Wan Kamarudin. Silakan Wan. Baik, terima kasih Izzah. Itu tadi Khadizah Faizal di pentas utama Hijrahkan Laguku. Kita berehat seketika dan selepas ini, Britain kemuka usul haramkan Hamas. Menteri Dalam Negeri Britain, Priti Patel, mahu kemuka usul ke Parlimen Negara itu minggu hadapan untuk mengharamkan Hamas yang disifatkannya sebagai pertubuhan pengganas. Gerakan itu katanya mempunyai kemudahan mengakses senjata dan merekrut militer. Patel berkata Hamas akan diharamkan di bawah Akta Keganasan 2000. Di bawah akta itu mana-mana pihak yang menyokong pergerakan berkenaan atau terlibat secara langsung ataupun mengibarkan bendera Hamas sekalipun bakal berdepan tindakan undang-undang. Penjara 14 tahun bakal dikenakan kepada penyokong Hamas jika usul itu diluluskan Parlimen Britain minggu hadapan dan ia akan berkuat kuasa pada minggu berikutnya. Patel turut memberi alasan sukar untuk membezakan Hamas sebagai parti sayap politik atau kumpulan ketenteraan. Sebelum ini Amerika Syarikat dan Kesatuan Eropah sudah mengambil pendekatan mengharamkan gerakan Hamas. Sementara itu, jurucakap Hamas Hazim Kasim berkata tindakan Britain itu nyata berat sebelah dan tidak pernah mengambil kisah mengenai penjajahan Israel ke atas Palestin. Keputusan itu juga katanya akan membiarkan rejim terus berani menindas rakyat negara Palestin. Jika ia benar-benar diluluskan, katanya ia adalah satu kesilapan politik dan menyalahi undang-undang antarabangsa. Kem yang dihuni beribu pendatang yang kebanyakannya dari Timur Tengah sebelum ini di sempadan Belarus, Poland telah dikosongkan dan kesemua mereka telah dipindahkan ke tempat perlindungan berdekatan dan ada juga yang pulang ke negara asal selepas berputus asa untuk Memasuki Eropah. Footage yang dikeluarkan pihak berkuasa Belarus menunjukkan migran sudah meninggalkan tapak lokasi dengan sebahagian kemah dan unggunan api masih berada di situ. Menurut pengawal sempadan Belarus, semua pelarian yang berada di kemah di sempadan berkenaan dipindahkan ke pusat logistik berkatan ekoran keadaan cuaca yang semakin buruk. Mereka juga diberi baju sejuk serta makanan dan minuman disediakan. Dalam hari itu, walaupun sudah dipindahkan ke pusat perlindungan yang selesa, namun masih ada yang berdegil dan bermalam di luar pusat itu dalam suhu di bawah sifar. Baik, laporan itu tadi menutup berita Al-Hijrah malam ini. Jangan lupa layari alhijrahnews.com untuk lagi laporan-laporan menarik dan artikel eksklusif. Saksikan episod pertama program Realiti Hijrahkan Laguku yang bersiaran secara live 9 malam dengan penampilan 8 artis tanah air. Jadi sekian untuk malam ini. Saya Wan Kamarudin Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam.